Mei. Ya, Rat. Rat, apa nama ya? Sini, Zan. Saya tempat tadi ya. Ui, gila. Hang bawa dia sudah. Aku sih perlu main. Ya, Zin. 30 seconds left. One enemy remaining. Mana ini, Zan? Bah, easy lah. Oh, dunia, dunia. Long. Nice lah. Lucky shit. Dah jadi load. Cage trigger. Sudah benar, gila tu pintu. One enemy remaining. One enemy remaining. Last player standing. Tapi kau long air dengan kamera lah. Yo. Uy, baik tauknya. Eh, dah tu. Oi, tolong mabit si. Mali mati kena bom. Kena spike lah, mana? Yang galak. Ah, Mali seorang kan? Eh, mana ya, wey? Lu menang ah. One enemy remaining. Nafia. Ah, tinggal ye bom. Tonton. Tinggal bom bom tonton. Ni. Tak gasta ke. Ini tahu bom pakai. Orang kanan, orang kiri, atas lah, Steven. Oh, ni agak long balik. Ni agak bom dia lah, kuasa. Eh, dia dah. Kau nampak seorang tadi atas lah. Atas kan lah. Ni epic sekali dia lah. Gaya, gaya, gaya. Masuk je, masuk je. Masuk je, masuk je, gaya. Masuk je, masuk je. Masuk je. Oi, speed! Out of charge.
jalan. Wih, skip aja. Pistol. Crouch. Get out of my way. Banyak gold. Let's ruin their day. Tuh, malah aku terlihat 6 nalar. Arah, no. Dah. Woi, cibai, miru loy. Gaya. Landon. 10 seconds left. Gila minggu ni. Nowhere to run. Open up the sky. Kalau putuh punya lah. Bimak minggu tu. Bimak, Try hard. Bimak. Cepat. Bisa kau tengok sok tak? Jalan je Zim. Sok ke? Cek kanan ke tak? Cek kanan ke tak? Ok mas. Ah, atas ya, siap. Ui, hopi. Kena itu. Malah gila kau lah Mirul, pahal kau. Keluar aja bah. Em enggak cibai. Fuck you. Keluar kena shot terus. Oh cibai benar.